إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dapat kita menyambung kuliah Maghrib. Sebelum itu mohon maaf hari Isnin dan kemarin pun tidak juga dapat karena kurang sehat. Jadi insyaallah hari ini saya coba untuk sampaikan kuliah. Kita lanjutkan daripada kitab Talbis Iblis karangan Al-Imam Ibnul Jauzi, di mana sebelum ini sudah kita masuk bab berkenaan yang pertama sunnah dan jamaah, ataupun ringkasnya menjelaskan tentang ahli sunnah wal jamaah ataupun pentingnya berpegang kepada sunnah juga al jamaah. Kemudian bab yang kedua berkenaan kecaman terhadap bid'ah serta pelaku bid'ah. Kemudian kita sudah bacakan beberapa hadis yang mana Nabi SAW, antara hadis yang terkenal daripada Irbad bin Sariyah menceritakan tentang Nabi SAW menyampaikan satu nasihat. Kata Nabi, usikum bittaqwallah was-sam'i wat-ta'ah. Aku berwasiat kepada kamu agar bertakwa kepada Allah serta mendengar dan juga taat. Wa in 'abdan habasyian, walaupun kepada seorang hamba Habsyi. Maksudnya yang memerintah atau menjadi pemimpin kamu adalah hamba Habsyi. Hamba Habsyi ini hamba yang berkulit hitam, maka tetap kena dengar dan juga taat. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di, sesiapa yang hidup daripada kamu setelahku, ini setelah Nabi SAW tidak ada lagi, fasayara ikhtilafan katsira, maka akan melihat perselisihan yang sangat banyak. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin, maka hendaklah kamu berpegang teguh dengan sunnahku serta sunnah para khalifah ar-rasyidin al-mahdiyyin yang mendapat petunjuk. Tamassaku biha, berpeganglah teguh dengannya. Wa'addu 'alaiha bin nawajid, dan gigitlah ia dengan geraham. Fa iyyakum wa muhdatsatil umur, dan hati-hati kamu daripada perkara yang baru. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, kerana sesungguhnya setiap perkara yang baru itu bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan setiap bid'ah itu adalah membawa kesesatan. Ya, ada juga hadis lain yang menyebut wa kullu dhalalatin finnar, setiap yang sesat itu membawa ke api neraka. Okey. Kita masuk pada bab kecaman terhadap bid'ah dan pelakunya, masih dalam bab 2 tapi ada subtopik dia. Kata Al-Imam Ibnul Jauzi, apabila seseorang mengeluarkan pernyataan engkau menyanjung sunnah dan mengecam bid'ah, sebenarnya apakah sunnah dan bid'ah itu? Kerana kami melihat setiap pelaku bid'ah menurut sangkaan kami menganggap dirinya adalah ahli sunnah. Okay, jadi ini ada pertanyaan. Dia tanya apakah sunnah itu, apakah bid'ah itu? Sebab dia kata kami melihat orang yang melakukan bid'ah tapi dia sendiri menganggap dia adalah ahli sunnah. Okey. Jadi tanggapan pernyataan di atas adalah sebagai berikut. Sunnah secara bahasa artinya adalah jalan. Okey, sunnah artinya jalan, thariq. Okey.
Tidak diragukan lagi orang yang mendukung dalil nakal dan athar serta mengikuti perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat, maka dinamakan sebagai ahli sunnah. Oke, jadi kalau secara bahasanya sunnah itu jalan, tapi secara istilahnya ialah orang yang mengikuti Nabi, athar, perilaku Nabi, para sahabat Nabi, maka itu adalah ahli sunnah yang lebih tepat lagi lah. Kalau kita lihat dalam hadis lain, ada satu hadis Nabi sebut, man sanna fil islami sunnatan hasanah falahu ajrun wa ajru man amila biha. Sesiapa yang mengadakan yang melakukan sunnah di dalam Islam, sunnah yang baik, maka dia akan mendapatkan pahala serta pahala orang yang mengikutinya setelahnya. Jadi itu dalam hadis ini kata para ulama, sunnah yang Nabi maksudkan adalah sunnah secara bahasa. Sebab setelah itu Nabi akan menyebutkan man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizrun wa wizru man amila biha. Sesiapa yang mengadakan di dalam Islam itu sunnah yang sayyi'ah, sunnah yang buruk. Jadi adakah sunnah yang buruk? Bukankah sunnah itu baik-baik saja? Jadi menunjukkan bahwa di situ adalah sunnah yang Nabi sebut adalah sunnah secara bahasa. Ini satu jalan. Satu metode, satu cara. Latar belakang hadis tersebut adalah ketika Nabi SAW selesai solat, Nabi pusing ke belakang, Nabi melihat sekumpulan orang yang miskin, hampir-hampir tidak berpakaian. Lalu Nabi pun berilah ceramah menggalakkan agar bersedekah. Lalu tiba-tiba datang seorang memberi sedekah. Kemudian datang lagi 2-3 orang. Kemudian akhirnya sedekah yang disampaikan itu seperti gunung. Bukanlah gunung betul-betul, maksudnya dia menggunung banyak. Baru Nabi sebut hadis, man sanna fil islam sunnatan hasan falahu ajrun wa ajru man amila biha. Siapa yang memulakan, maksud sunnah di situ memulakan. Dia memulakan satu sunnah yang baik. Apa sunnah yang baik di situ? Dia memberi sedekah. Lalu orang lain ikut, maka orang yang pertama tadi paling beruntung kerana dia mendapatkan pahala orang yang mengikuti dia. Kerana dia yang pertama kali. Bukanlah maksudnya pertama kali bersedekah, tidak. Ketika sedekah sangat diperlukan, tapi dia yang memulakan sehingga menggerak hati orang lain turut sama bersedekah, maka dia dapat pahala. Orang-orang lain yang bersedekah setelah itu pun dia dapat pahala hasil daripada orang yang mengikuti, meneladani apa yang dia contohkan. Sebaliknya Nabi SAW menyebut siapa yang memulakan dalam Islam sunnah yang tidak baik, maksudnya dia buat satu sunnah, perbuatan, memulakan perbuatan yang tidak elok sehingga orang lain ikut dia. Ramai-ramai jadi jahat contohnya. Orang yang mula-mula sekali itulah yang rugi, kerana bukan saja dosa yang dia memulakan perkara jahat tersebut, tapi orang-orang yang ikut perbuatan jahatnya juga dia akan dapat dosa sekali. Menunjukkan bahawa pentingnya kita berhati-hatilah dalam kita buat perkara baik. Boleh kita, contoh orang hari ini buat apa? Dia tunjukkan, mungkin niat tu kembali kepada pelaku lah. Kalau niat kita melakukan perkara baik, betul kita share, kita gambar, kita bagi supaya orang contohi, teladani, maka orang yang akan ikut nanti kita akan dapat. Tapi kalau kita niat kita kerana hanya menunjuk-nunjuk, maka hilanglah pahala tersebut. Kemudian bila melakukan perbuatan jahat, jangan sekali-kali buat terang-terangan, kan? Buat perkara jahat dengan bangga, buat orang lain tengok, dia bilang dia pun boleh buat, saya pun boleh buat. Contoh, kan? Tidak berani. Ada orang mau buat kejahatan tapi dia tidak berani, tunggu ada orang mula dulu. Dia pun mula, ada orang yang mula sekali buat kejahatan, itu yang paling rugi. Kerana dosa yang dia akan dapatkan juga daripada orang-orang yang mencontohi perbuatan dia tersebut. Baik. Sebab mereka, saya sambung balik, sebab mereka berada di atas jalan yang tidak pernah diada-adakan oleh seorang pun. Hal-hal baru dan bid'ah terjadi jauh setelah Rasulullah SAW dan para sahabat baginda wafat. Bid'ah
adalah ungkapan atas perbuatan yang sebelumnya tidak pernah dilakukan atau baru sahaja dikerjakan. Pada umumnya perbuatan bid'ah bertentangan dengan ketentuan syariat dan adanya keharusan melakukannya dengan penambahan atau pengurangan unsur syariat. Apabila seseorang melakukan bid'ah dengan sesuatu yang tidak bertolak belakang dengan syariat, bertolak belakang ini bertentangan lah, dan tidak harus mengamalkannya, maka jumhur salaf memakruhkannya. Umumnya perkara bid'ah ini yang bertentangan lah dengan perbuatan ataupun ketentuan syariat, di mana dalam Islam suatu perbuatan itu diperintahkan untuk melakukannya, maka kita melakukan perkara yang sebaliknya, maka itu adalah perkara yang bertentangan dengan sunnah. Sunnah lawannya bid'ah. Atau pengurangan dalam unsur syariat. Contoh kita solat maghrib 3 rakaat, kita kurangkan 2 rakaat jalan, yang ikhlas 2 aja, yang satu tidak ikhlas, maka tidak sah sembahyang kita, kerana yang diajarkan solat maghrib 3 rakaat, maka 3 rakaat lah yang juga kita kena tunaikan. Apabila seorang melakukan bid'ah dengan sesuatu yang bertolak belakang dengan syariat, maka tidak harus mengamalkannya. Jumhur salaf memakruhkan. Jadi hukum bid'ah ni jumhur salaf menyatakan makruh. Makruh kerana ianya bertentangan dengan sunnah, bukanlah sampai kepada perkara yang haram. Kecuali lah perkara bid'ah yang dilakukan itu adalah bertentangan dengan perkara yang wajib, maka jadilah haram. Para ulama sangat menghindari setiap perbuatan bid'ah untuk menjaga hukum asal, iaitulah dengan ittiba'. Ittiba' ni mengikuti ketentuan dan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ittiba'. Kalau dalam pelajaran tahun 1 yang saya ingat, dalam buku teks kafar disebut ada 3 syarat sah ibadah. Yang pertama beriman, yang kedua ikhlas, yang ketiga ittiba'. Ittiba'. Beriman maksudnya mesti orang tu orang Islam lah. Itu umum, secara umumnya keseluruhan amal ibadah kita, mau puasa, mau solat ke, syaratnya mesti dia beriman. Yang kedua dia mesti ikhlas. Kalau dia buat tu tidak ikhlas pun tidak diterima, kerana Rasulullah bersabda innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan itu bergantung pada niat. Yang ketiga ittiba'. Ittiba' ini mengikuti Nabi, mengikuti syariat. Tak boleh yang bertentangan dengan syariat. Hadis Nabi dalam kitab ini pun ada disebut di awal kitab, man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun. Sesiapa yang mengamalkan suatu amalan yang tidak ada diperintahkan oleh kami, maka ianya tertolak ataupun ianya tidak diterima. Maksudnya kita tidak disuruh buat gitu, kita buat begitu. Contoh. Zaid bin Thabit berkata kepada Abu Bakar dan Umar ketika mereka berdua meminta Zaid bin Thabit untuk melakukan pengumpulan Al-Quran, maka bagaimana mungkin kalian melakukan sesuatu yang belum pernah dilakukan oleh Rasulullah? Hadis ini ada dalam hadis riwayat Al-Bukhari. Jadi secara bahasanya betul lah, mengumpulkan Al-Quran ini tidak dilakukan oleh Rasulullah, tapi dia dilakukan pada masa Khulafa Ar-Rasyidin. Jadi kalau kita kembali kepada hadis tadi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin, menunjukkan bahawa Nabi pun tahu nanti akan datang, akan ada sunnah yang bukan Nabi memulakan, tapi khulafa ar-rasyidin yang memulakannya, seperti pengumpulan Al-Quran. Diriwayatkan dari Abul Bakhtari, dia berkata seorang lelaki memberitahu Abdullah bin Mas'ud bahawa orang-orang duduk di masjid setelah maghrib. Di dalamnya terdapat seorang lelaki yang selalu bertakbir demikian-demikian, kemudian bertasbih demikian-demikian, dan juga memuji Allah demikian-demikian. Bukan Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Itu salah. Dalam ni dia tulis Abdullah bin Mas'ud, yang betul Abdullah bin Mas'ud. Ini sahabat Nabi. Sahabat Nabi yang lebih kurang dengan Ibnu Abbas, yang kedua-duanya mahir dalam menterjemahkan Al-Quran.
Lalu Abdullah bin Mas'ud pun berkata, apabila engkau melihat mereka melakukan begitu, datanglah kepada aku, beritahukan kepada aku tentang majlis mereka. Orang-orang itu pun menemui mereka, lalu duduk. Setelah selesai mendengar apa yang mereka baca, maka dia bangkit lalu menemui Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud pun menghampirinya. Beliau adalah merupakan seorang yang tegas, lalu berkata, aku adalah Abdullah bin Mas'ud. Demi Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkannya. Sungguh kalian datang membawa bid'ah yang menyesatkan, padahal kalian menghormati para sahabat Nabi dari segi keilmuan. Amr bin Utbah berkata, aku memohon keampunan kepada Allah. Ibnu Mas'ud pun berkata, berpegang teguh dan berkomitmenlah pada jalan Islam. Sesungguhnya jika kalian berbelok ke kiri atau ke kanan, maka pastilah kalian akan jauh tersesat jauh. Okey, ini athar ini yang disebutkan ada di dalam buku Ihkam Al-Mabani fi Naqd Usul At-Tahani, dengan sanad-sanad yang sahih. Dia ada banyak riwayat lah. Seperti yang sebelum ni saya pernah cerita, sama juga peristiwa ni berlaku ketika sebelum solat subuh, yaitu Abu Musa Al-Ash'ari. Dia melihat orang di masjid ni, mereka bertasbih, bertakbir dengan ritual, dengan cara yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Lalu datang mereka jumpa Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud pun kata, kenapa engkau tidak suruh mereka untuk menghitung kebaikan mereka? Saya tidak akan mengurangi kebaikan mereka. Lalu Abdullah bin Mas'ud pun ikut Abu Musa Al-Ash'ari, bawa Abdullah bin Mas'ud ni pergi ke masjid. Lalu dia lihat sendiri, lalu dia pun kata, dia halanglah. Dia kata, apa yang kamu buat ini? Kamu buat perkara yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Sedangkan piring Nabi belum pecah, baju Nabi belum koyak, masih baru. Okey. Lalu orang-orang yang ada ritual amalan mereka masing-masing tadi itu pun mengatakan, dia kata, demi Allah kami tidak menghendaki melainkan hanya kebaikan. Maksudnya mereka buat tu, mereka mau kebaikan. Lalu kata Abdullah bin Mas'ud, kam muridan lil khair lam yusib. Berapa ramai orang yang menghendaki kebaikan tapi tidak mendapatkannya. Kenapa? Tidak menepati cara syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu hadis panjang lagi sebenarnya, diceritakan bahwa orang-orang yang tadi itu, yang ada ritual zikir cara mereka tersendiri, ternyata mereka inilah yang menjadi kelompok Khawarij. Okey, menjadi kelompok Khawarij yang memerangi Sayyidina Ali pada perang Nahrawan. Okey, pada zaman pemerintahan Sayyidina Ali sempat dia berperang melawan Muawiyah. Lalu Muawiyah minta supaya diberhentikan peperangan. Pengikut Sayyidina Ali ini tidak puas hati. Lalu mereka keluar dari ketaatan kepada Sayyidina Ali. Lalu mereka ingin membunuh Sayyidina Ali, juga Muawiyah, semualah. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, dia kata kafir. Bagi mereka Sayyidina Ali kafir. Jadi mereka ini adalah kelompok Khawarij yang pertama sekali keluar. Walaupun dia punya bibit dia sudah ada di zaman Rasulullah. Yaitu dalam hadis riwayat Al-Bukhari juga disebutkan bahwa di zaman Nabi ada seorang bernama Dzul Khuwaisirah membagi-bagikan harta rampasan perang. Nabi sedang membagi-bagikan harta rampasan perang. Lalu datang Dzul Khuwaisirah ni kata, "Ya Muhammad." Dia kata, "Wahai Nabi Muhammad, i'dil. Engkau ni tidak adil." Dia berani lawan Nabi. Lalu sahabat Nabi terdengar, sahabat Nabi kata, "Ya Rasulullah, izinkan aku pukul dia ataupun penggal leher dia." Nabi dah suruh, Nabi larang. Kata Nabi, jangan. Karena Nabi bimbang nanti di akhir zaman orang akan kata Nabi membunuh sahabatnya sendiri. Tapi Nabi kata, dari orang ini, dari Dzul Khuwaisirah nanti akan lahir bibit-bibit dari dia ni, nanti akan lahir orang-orang yang
baca Al-Quran mereka, solat mereka, ibadah mereka melebihi sahabat Nabi, lebih hebat lagi. Solat malam lebih banyak lagi dari apa yang sahabat Nabi sendiri lakukan. Lalu Nabi kata, mereka ini membaca Al-Quran, namun Al-Quran tidak melepasi kerongkong mereka. Mereka baca Quran, tapi Quran itu tidak meresap, tidak masuk ke dalam hati. Yakni mereka tidak faham. Mereka baca Quran, tapi mereka tidak faham Al-Quran. Okey? Dan mereka keluar dari Islam sebagaimana keluarnya anak panah dari busurnya. Kata Nabi, mereka ini keluar dari Islam seperti mana keluarnya anak panah, ataupun lari dari Islam seperti mana anak panah keluar daripada busurnya. Lalu Nabi kata, jika kamu melihatnya setelah aku tidak ada nanti, maka perangilah mereka sebagaimana diperangi kaum 'Ad. Jadi apa yang Nabi sebut ni benar-benar berlaku, iaitulah pada zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang lawan mereka ni. Okey, tapi sebelum berperang, Abdullah bin Abbas sempat dia berdiskusi. Jadi kira-kira ada 12,000 orang Khawarij. Abdullah bin Abbas satu orang saja, dia datang berdebat dengan mereka. Akhirnya 6,000 kembali ke pangkal jalan, ini bertaubat. Jadi tinggal lagi 6,000. 6,000 itulah yang berperang melawan Sayyidina Ali. Itu pun sebelum Sayyidina Ali berperang, Abdullah bin Abbas minta keizinan untuk Abdullah bin Abbas ni berdiskusi, berdialog dengan golongan Khawarij. Hebatnya Abdullah bin Mas'ud, dia berjaya mengembalikan separuh daripada golongan Khawarij ni kepada kebenaran. Okey, jadi dari hadis tadi menunjukkan bahawa para ulama mengatakan kaitannya daripada bid'ah yang kecil. Jadi mereka ada ritual, mungkin bukanlah bid'ah besar. Paling-paling pun sebagaimana jumhur salaf mengatakan makruh hukum dia. Tapi bahayanya boleh membawa kepada bid'ah yang lebih besar. Apa dia? Bid'ah akidah. Bid'ah akidah ni bid'ah yang besar. Iaitu golongan Khawarij ni mereka ada keyakinan mereka. Keyakinan mereka, orang yang tidak berhukum dengan hukum Allah kafir, ataupun orang yang melakukan dosa besar kafir terus. Jadi itu bahaya. Sedangkan orang yang melakukan dosa besar tidak keluar dari agama Islam, dia masih Islam. Okay? Itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Orang yang melakukan dosa besar, selagi mana dia ada asas akidah dia, iaitu ada tauhid la ilaha illallah, maka dia masih Islam. Kecuali dia mengingkari perkara-perkara yang prinsip seperti wajibnya solat, dia mengingkari kewajiban solat, ya itu barulah dia terkeluar dari agama Islam. Ataupun rukun Islam yang 5 itu salah satunya dia ingkari, maka dia terkeluar dari agama Islam. Baik. Komitmen terhadap manhaj ahli sunnah. Okey, dalam subtopik juga. Di depan telah kami, maksudnya dahulu telah kami jelaskan bahawa para sahabat dan tabi'in sangat menjaga diri daripada perbuatan bid'ah, meskipun itu tidaklah bermasalah agar mereka tidak gegabah mengarang sesuatu yang belum ada. Beberapa hal baru yang tidak bertentangan dengan syariat, tidak mempunyai rujukan nas dan praktiknya dianggap tidak bermasalah, kerap kita temui di tengah umat Islam. Sebut sahaja misalnya, dahulu para sahabat pernah melaksanakan solat sunnah pada bulan Ramadan secara berjamaah. Satu orang solat, lalu beberapa orang makmum di belakangnya. Umar bin Al-Khattab pun mengumpulkan mereka di kediaman Ubay bin Ka'ab. Begitu Ka'ab keluar dan mereka melihat mereka, maka dia langsung mengatakan, inilah sebaik-baik bid'ah. Okey, hadis ni riwayat Imam Al-Bukhari. Maksudnya apa? Ada perkara baru dilakukan pada zaman Sayyidina Umar. Apa dia? Sayyidina Umar mengumpulkan para sahabat Nabi, mengumpulkan jamaah untuk melaksanakan salat tarawih selama sebulan di rumah Ubay bin Ka'ab, atau diimamkan oleh Ubay bin Ka'ab dalam masa sebulan. Dari situlah terbitnya hadis, kata Sayyidina Umar,
ni'matul bid'atu hadhi, ataupun hadhi ni'matul bid'ah, dia kata. Inilah sebaik-baik bid'ah. Maksudnya bid'ah di sini bukanlah bid'ah yang secara syariat. Dia hanya perkara baru yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, tapi perbuatan solat tarawih itu sendiri pernah dilaksanakan oleh Rasulullah. Cuma Rasulullah hanya mengerjakan selama tiga hari. Dan Nabi, dalam hadis Nabi kata, aku bimbang kalau sekiranya wahyu diturunkan mewajibkan, nescaya kamu tidak akan mampu melakukan. Dan setelah terputusnya wahyu, Nabi telah wafat, maka confirmlah solat sunat itu selama-lamanya hukumnya tetap sunat, tidak akan jadi wajib lagi. Itulah hukum dia. Maka Sayyidina Umar beranggapan ada baiknya dikumpulkan manusia di awal malam, kemudian selama sebulan. Itu yang kita lakukan ini adalah yang kebanyakan dilakukan oleh kebanyakan hari ini. Semua kita adalah sunnah Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Umar termasuk khulafa ar-rasyidin. Okey? Dia termasuk khulafa ar-rasyidin. Kata Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin." Okey, alasannya kerana solat jamaah disyariatkan. Dari huraian kami di depan masa dahulu, jelaslah bahawa ahli sunnah adalah orang-orang yang mengikuti sunnah, sedangkan ahli bid'ah adalah orang yang secara jelas melakukan sesuatu yang tidak ada sebelumnya tanpa dilandasi dalil apa-apapun. Maksudnya bid'ah ni ialah perbuatan yang memang langsung tiada dalil, tidak ada perintah pun melakukan. Kalau kita kata solat tarawih sebulan itu bid'ah, itu tidak betul lah, kerana solat tarawih dikerjakan oleh Rasulullah. Cuma bezanya Rasulullah hanya laksanakan tiga hari. Sayyidina Umar 30 hari. Kemudian ada juga riwayat yang mengatakan 20 rakaat itu bermula pada zaman Sayyidina Umar. Kemudian apa lagi ya? Maksudnya yang pentingnya kalau yang bid'ah ni yang jelas tanpa dalil, langsung tidak ada dalil. Kalau sekadar macam contoh azan Jumat 2 kali, zaman Nabi sekali. Zaman bila azan Jumat 2 kali? Zaman Sayyidina Uthman berijtihad bahawa kerana manusia sangat ramai, masa itu belum ada mikrofon, maka mereka perintahkan azan yang pertama di pasar. Azanlah di pasar untuk memanggil orang. Azan yang kedua setelah masuk waktu, barulah azan yang kedua. Dan itu dilakukan sehingga ke hari ini. Bezanya cuma 2 kali azan itu tidaklah satu di pasar, dua-dua azan itu tetap di masjid kerana kita sudah ada mikrofon. Okey, itu masih tetap terus dilaksanakan. Okey, begitu juga apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar, tapi ini masa Nabi lah. Abu Bakar dia pernah solat di tepi Nabi. Dia kuatkan suara. Ini masa akhir hayat Nabi sudah. Sebelum sempat Nabi sebelum Nabi wafat. Abu Bakar Nabi perintahkan supaya Abu Bakar berdiri di kanan dia. Nabi solat duduk, Abu Bakar solat berdiri. Nabi punya suara perlahan, tak boleh kuat. Abu Bakar kuatkan suara. Jadi sunnah tu diikuti di Mekah dan di Madinah sampai hari ini. Kalau kita biasa dengarkan Subhanallah liman hamidah, terus ada suara Rabbana lakal hamd, kuatkan suara bila tu. Itu dia ikut cara yang dilakukan oleh Abu Bakar. Cuma itu khilaf lah, itu mazhab Hambali. Adapun kita mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i lebih suka apa yang dilakukan oleh Nabi di zaman Nabi, iaitu tidak, Bilal tidak perlulah kuatkan, melainkan mungkin bagi dia itu kekhususan ataupun pada waktu masa Nabi sakit. Kalau imam sakit, minta Bilal berdiri di kanan. Tapi kita kalau sakit tu karena imam lain kan. Nabi ini sebab orang tak mau. Bayangkan Abu Bakar sudah jadi imam di depan, Nabi datang ke belakang, lepas tu di belakang subhanallah. Nah, Abu Bakar pun hairan, kenapa? Abu Bakar pun tengok, dia pusing kepala dia. Bahu tetap menghadap kiblat lah. Dia pusing kepala dia, nampak Nabi. Nabi bagi isyarat, Nabi kata teruskan. Tapi Abu Bakar tidak mau, dia tetap undur ke belakang. Akhirnya Nabi ke depan. Tengok. Okey, dari situ ada sebagian ulama mengatakan
memuliakan Nabi itu lebih utama, kan? Memuliakan, walaupun Nabi sudah perintahkan teruskan, tapi Abu Bakar kerana memuliakan Nabi, nampak dia undur juga ke belakang, dan Nabi pun tetap terus ke depan. Sebaliknya, ahli sunnah tidak menyembunyikan mazhab mereka. Pernyataan mereka ini jelas, mazhabnya masyhur, balasan yang baik ada di tangan mereka. Dikata tadi, sedangkan ahli bid'ah adalah orang yang jelas melakukan sesuatu yang tidak ada sebelumnya tanpa dilandasi dalil apapun. Kerana itu ahli bid'ah cenderung menutup diri dari bid'ah mereka. Maksudnya ahli bid'ah ni biasanya dia akan tapuk-tapuk sedikit. Kalau dia buat satu bid'ah, dia tidak, contohnya kalau ahli bid'ah ni yang maksudnya yang mungkin semua orang tahu lah, contohnya Syiah, kan? Syiah adalah ahli bid'ah yang terkenal ataupun yang besar. Boleh dikatakan dia bertentangan dengan sunnah. Tapi mereka ni kalau di hadapan ahli sunnah, mereka tidak akan sebut mereka Syiah. Mereka akan mengaku mereka ahli sunnah juga. Mereka ada taqiyah. Okay? Mereka ni suka sembunyi-sembunyi. Demikian juga macam Khawarij, mereka ada tempat persembunyian mereka, kerana mereka melawan pemerintah. Jadi mereka mesti tapuk-tapuk, kan? Begitu. Demikian. Berbeza dengan ahli sunnah yang mana mereka tidak menyembunyikan mazhab mereka. Mazhab mereka itu masyhur dan balasan baik ada di tangan mereka. Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yazalun nasun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahirun." Satu kalangan dari umatku selalu bersikap tegas sehingga perintah Allah mereka terima dan mereka tetap bersikap tegas. Hadis ini riwayat As-Sahihain dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Kalau dalam riwayat yang lain sebut la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq, akan tetap terus menerus sebahagian ta'ifani, sebahagian daripada umatku yang zahirina 'alal haqq, mereka itu jelas di atas kebenaran, mereka terang-terangan mereka berada di atas kebenaran. La yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum, tidak memudaratkan mereka orang yang menyelisih mereka, orang yang menentang mereka. Hatta ya'tiya amrullah, sehinggalah datang ketentuan Allah, perintah Allah. Wa hum 'ala dzalik, mereka tetap dalam keadaan sedemikian, ataupun sehingga datangnya hari kiamat mereka tetap di atas jalan kebenaran. Ini ahli sunnah. Jadi dalam hadis ini menyebut ada sekelompok. Maksudnya ahli sunnah itu ada kalanya mereka ramai, ada kalanya mereka sedikit. Satu zaman mungkin mereka sedikit, satu zaman mungkin mereka lah yang paling ramai. Kalau di zaman Rasulullah sudah tentu ahli sunnah lah yang paling ramai. Muhammad bin Ismail al-Bukhari, ini Imam Bukhari lah, meriwayatkan bahawa Ali bin al-Madini berkata, mereka, yakni kalangan yang disebut di dalam hadis di atas adalah merupakan para ahli hadis. Jadi Imam Bukhari dia kata bahawa guru dia Ali bin al-Madini, guru Imam Bukhari ini kata bahawa manusia yang berada di atas kebenaran adalah ahli hadis. Okey, kategori, masuk lagi topik kategori ahli bid'ah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Farraqatil yahudu ala 71 aw 72 firqah, wan nasara mithla dhalik, wa taftariqu ummati ala 73 firqah." Yahudi terpecah menjadi 71 golongan dan 72 golongan bagi Nasrani. Sementara umatku berpecah menjadi 73 golongan. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Hadis ini hadis yang sahih, yang mana pernah disebutkan juga sebelum ini, dan ada tambahan, kulluha fin nari illa millatan wahidah, semuanya ke neraka kecuali satu. Maka para sahabat bertanya, siapa dia ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, ma ana alaihi wa ashabi, golongan yang mengikuti aku dan para sahabatku. Orang yang ikut sunnah Nabi, sunnah para sahabat Nabi, itulah golongan yang selamat dari api neraka. Ataupun dalam riwayat yang lain lagi menyebut al-jamaah. Okey, Nabi sebut ma hiya ya Rasulullah, Nabi menjawab al-jamaah. Okey, al-jamaah. Dan ada satu riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud
menyebutkan bahawa al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Al-jamaah itu ialah apa yang menepati kebenaran meskipun engkau berseorangan. Okey. Jadi apa-apa yang menepati Quran dan sunnah, maksudnya yang dikehendaki oleh agama, dia ikut betul-betul kebenaran, maka itulah al-jamaah walaupun dia seorang. Kan? Walaupun dia seorang. Jadi ramai bukanlah satu pengukur kebenaran. Sebab itu saya kata tadi, kadang-kadang ahli sunnah ramai, kadang-kadang sedikit. Sebab itu ketika benar ramai, lepas tu ada orang yang menyalahi ahli sunnah yang ramai itu, maka dia orang yang disebut syadz. Dalam hadis Nabi sebut faman syadda fasyadda finnar. Sesiapa yang bersendirian, maka yang bersendirian itu ke neraka. Maksudnya ketika mana ahli sunnah semua sepakat dalam satu pandangan, tiba-tiba dia keluar dari pandangan tersebut, dia mau sendirian, maka ini syadz. Dia menyalahi, dia tidak mengikuti al-jamaah. Tapi ada kalanya ahli sunnah itu mungkin sedikit. Dalam hadis Nabi sebut bada'al islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Islam datang dalam keadaan asing dan akan kembali menjadi asing. Fatuba, maka beruntunglah mereka yang asing. Maksudnya apa? Orang yang asing, dia bersendirian tapi dia tetap berada di atas kebenaran, dikala semua manusia tidak lagi mengikuti sunnah Nabi contohnya. Kan? Kalau dari segi umumnya mungkin itu masih bolehlah dikatakan banyak. Kalau mau diukur, yang sembahyang yang tak sembahyang lebih banyak. Mungkin kita kata yang tak sembahyang lebih banyak. Kan? Kalau mau diukur begitu. Kalau diukur betul-betul spesifik satu persatu. Jadi sebab itu ukuran itu tidaklah ukuran kebenaran itu tidak ditentukan berdasarkan berapa jumlahnya. Dalam Al-Quran sendiri Allah berfirman, dikata wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika engkau menuruti kebanyakan orang di muka bumi, niscaya akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Jadi Allah kata dalam Quran bahwa yang kebanyakan manusia ini adalah sesat. Banyak perkataan-perkataan dalam Quran disebut qalilan, sedikit, amat sedikit. Qalilan ma tashkurun, amat sedikit yang bersyukur. Apalagi banyak-banyaklah perkataan-perkataan yang menunjukkan bahawa yang bersyukur sedikit, maksudnya yang beriman itu sedikit, lebih banyak yang kafir dan seterusnya. Apakah sekte-sekte ini diketahui keberadaannya? Sekte ini golongan lah. Okey, apakah puak-puak golongan-golongan ahli bid'ah ini diketahui keberadaannya? Kita mengetahui adanya perpecahan tersebut dan sekte-sekte yang utama. Maksudnya golongan-golongan yang utama. Setiap golongan sekte-sekte ini berpecah menjadi beberapa sekte yang berbeza-beza. Meskipun kita tidak mengetahui secara detail nama dan mazhab pecahan daripada sekte, daripada golongan tersebut, namun secara garis besar sekte utama itu terdiri dari Haruriyah. Yang pertama Haruriyah. Haruriyah ini Khawarij. Daripada nama Harura. Harura ni dia tempat berkumpulnya golongan Khawarij yang berperang dengan Sayyidina Ali itu. Mereka berkumpul di Harura. Jadi mereka ni kalau di zaman sahabat mereka panggil Haruriyah. Haruriyah ni Khawarij. Okay? Yang kedua Qadariyah. Qadariyah ni golongan yang mengingkari takdir. Ini pun ada pada zaman tabi'in. Okay? Pada zaman tabi'in. Ada satu hadis riwayat Al-Bukhari panjang, disebut bahwa ada golongan yang mengingkari takdir Allah. Lalu sahabat mengatakan bahwa itu adalah majusi umat ini. Majusi umat ini. Kerana agama majusi ini menolak takdir, mengingkari takdir. Yang ketiga Jahmiyah. Jahmiyah ini golongan yang mengingkari nama dan sifat Allah. Dia kata Allah tidak ada nama, Allah tidak ada sifat. Jahmiyah ini memang kalau menurut Imam Ahmad kafir, terkeluar dari agama Islam. Okey, cuma secara umumnya mungkin masih dikategorikan sebagai Islam lah, kecuali bagi ketua-ketua kelompok-kelompok dia ni yang memang mengasaskan mazhab dia ni, ini yang jelas terkeluar dari agama Islam.
Murji'ah, yang keempatnya Murji'ah. Murji'ah ini golongan yang menyatakan iman itu sama saja, iman dalam hati saja. Kalau ahli sunnah, iman itu membenarkan di hati, mengucapkan dengan lisan, mengamalkan dengan anggota badan. Tapi Murji'ah tidak, dia kata dalam hati saja cukup. Bahkan ada Murji'ah yang lebih dahsyat lagi, dia kata Fir'aun itu pun beriman, dia kata. Okey, ini pernah kita jelaskan dalam bab akidah sebelumnya. Kemudian yang kelima Rafidah. Rafidah ini adalah Syiah. Rafidah ini adalah sebab kenapa dia dipanggil Rafidah. Okay. Kemudian yang keenam Jabariyah. Jabariyah ini yang mengingkari ikhtiar. Dia lawan kepada kelompok Qadariyah. Jadi ada 6 ni, 6 dari 6 ni baru berpecah nanti menjadi 72 golongan. Nanti kita akan sebut dalam bab-bab seterusnya, nanti akan ada nama-nama lah. Ada 72 golongan, disebutkan satu-satu nama dia secara ringkas lah. Imam Ibnul Jauzi menyebutkan ini adalah ahli bid'ah. 72 ini ahli bid'ah. Tapi adakah mereka ni terkeluar dari Islam? Tidak, mereka masih Islam. Cuma mereka sesat dalam akidah. Kalau orang yang terkeluar dari agama Islam, maka bukan lagi disebut sebagai umatku. Kan Nabi sebut umatku berpecah menjadi 73, 72 ke neraka. Nabi sebut umatku, maksudnya masih Islam, cuma mereka tersesat. Maka mereka akan dihukumkan, kecuali mereka yang sesat mereka tu sampai kepada peringkat kekafiran, maka barulah terkeluar dari agama Islam. Wallahu a'lam, karena sudah masuk isya. Insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu depan. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.